Saya dekat parking, kawan saya nak hantar barang dekat isteri dia nak bersalin. Ha, tu sekali dia naik je, tak lama dia telefon saya suruh naik pasal apa anu terbakar, wad dia terbakar. Jadi saya naiklah sekejap. Naik, itu saya tengok keadaan dah memang huru-hara. Kemudian saya ada tolong satu makcik tu, dia kaki dia kodong lah. Dia tak boleh berjalan. Jadi saya tolong papah lah bawa turun. Masa tu di tangga tu memang dah huru-hara dah kelang kabut lah, mana nak naik, mana nak turun kan. Itulah saya dapat selamatkan tu. Kemudian saya nak naik lagi sekali dah tak boleh dah. Dia orang dah tahan, saya tak bagi naik lagi lah untuk tolong.